Rasmi, papa ke jauh udah. Rasmi, ini ada orang itu. Apa tempat tempat itu selama mama papa ke jauh lagi berdua. Ni udah, nampir di dia sih nggak jelas. Kan ni jauh ini dengan kan ni jauh. Ini ada yang ada. Makin ada dengan lapor orang lah. Dari sini bawa makan riba. Kau cuci sehari kali, malam ini hari ke? Nah. Ini sih ada apa pernah kau kalah nomor tujuh lah. Enno aja? Cendol apa orang ini? Cendol apa? Basman gula orang ini basman gula kan? Ayo nama atur utara itu nul lah. Ini nih dari orang yang beri korona lagi. Cendol apa pernah kau kalah nih orang beri korona lagi? Ada yang mudian? Ini kiri kudu dengan mana yang enggak? Kau orang Islam ini macam ni, orang tuh baca ni lah, cai nampak penuh kan ini. Ini tuh untuk yang rutin makan tu kan. Cai nampak penuh no, endo. Endo ini orang lain pun dah uli. Papa boleh itu anggur boleh ini sesi kami dalam le, perlu kau udah lalu. Apa nak dilihat? Kau di sini roomi kerja ni tu. Apa kau raya iba? Nenda pan kau di sini ni. Hah? Wan ni dia ni. Betul tu orang ni tu main data. Ini nenda biru dale mulai. Apa jual pun tak ti, muti tak kiri kiri. Apa papa dah snai hangan dale. Mami, ni korang cakap ni kalau orang yang dah mami. Baiklah. Oh, ada dua senjir ni mungkin papa ada sebab bawa main kita mau short tering. Ini lain ada muri lepas ni mungkin ada kai lepas kiri pergi. Ikan tu bayi kita budi muda. Adakah papa senyap orang dari keluar? Rupanya ni dah dah tangan pergi cerita ni ada ini dia ini dia tangan mana sila kan orang bakko dek ini kaya itu. Ikan bayi kita budi muda. Adakah ni dia ada orang baru ni? Ila ni apa? Apa rendah ta? Aduh, bodi udah mengalir mengalir tu. Papa tak ada mau orang ni jadi orang ni. Entah ni kalau ni ada okey kala. Aina ada kan ni kalau ni um terima raya itu ni ni tiang kalau tu. Aduh, ni ada okey kala. Mau lor al country pun dah lah. Aduh, macam mana ni? Tak.
പപ്പക്ക് ചോറ് കൊടുത്താ ഇന്നെവിടെ നിൽക്കുന്നത്? സ്നേഹിക്കണുണ്ടെങ്കിൽ ചില കാര്യങ്ങൾ അങ്ങനെയാണ് പോലെ എല്ലാം മുഴുവൻ അറിയാതിരിക്കണതാണ് നല്ലത്. അവളൊരു പാവോടാ, നീ പോയി വിളിച്ചോണ്ടല്ലോ അമ്മാവക്ക് വേണ്ടി ചെയ്യണം. എന്നാലേ അമ്മാവയ്ക്ക് സന്തോഷാവുള്ളൂ, നിന്റെ പപ്പയ്ക്കും. ചില മൗനങ്ങൾക്ക് ആഴത്തിലുള്ള ബന്ധങ്ങളെ മുറിവേൽപ്പിക്കാതിരിക്കാനുള്ള കഴിവുണ്ട്. നിങ്ങൾ പറ, ഞാൻ ചെയ്തത് തെറ്റാണ്. തെറ്റാണെങ്കിൽ ഈ സാഹചര്യത്തിൽ ഞാൻ എന്ത് ചെയ്യണമായിരുന്നു? അതും കൂടെ പറഞ്ഞതാ, ആർക്കെങ്കിലും ഉപകാരപ്പെട്ടാലോ?